Kami dari KPD Ampang Puteri Specialist Hospital ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Hello, my name is Aileen. I would like to wish a Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kami mendoakan agar ikatan dan kerjasama dengan Johor Corporation dan seluruh keluarga Jacob sentiasa kukuh. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Maaf zahir dan batin. Tarosa, we are from Tuvalu. We would like to wish you Selamat Hari Raya Aidilfitri. Didi, Hidi Godeva, Alo, Alo.